aku akan menyerang di negeri mereka agar ajak mereka porak-poranda. Nampak tak? Dia punya Umar ni semangat dia untuk membawa kaum muslimin ini maju dan juga nak mengempalai peperangan lah supaya mendapat kemenangan di bawah kehebatan strategi yang berada daripada Sayyidina Umar ni kan, dengan izin Allah SWT. Tapi kita boleh melihat kan, kalau nak berbincang seperti kata Sayyidina Umar, mesti yang ringkas, jangan bersisir pandangan yang teruk sangat, jangan bincang panjang-panjang dan silang pendapat tu tambah lah, tak ada penyelesaian. Maknanya dalam keadaan yang genting, ringkas, padat itu diperlukan. Maka Talhah bin Ubaidullah lalu berdiri diikuti oleh Uthman Affan. Mereka berkata, wahai mukminin, kami peringatkan pada engkau dengan nama Allah, engkau jangan pergi ke negara asing. Jika engkau terbunuh, maka kaum muslimin akan terpecah belah. Akan tapi kirilah pasukan. Ali pun dia bangun berkata, apa yang mereka kata itu benar wahai Amirul Mukminin. Mereka juga akan memahami isyarat yang kau terima dan kewajipanmu terhadap mereka menjaga kesatuan mereka. Maknanya pemimpin utama jangan pergi perang di depan, kalau berlaku apa-apa nanti akan memberi musibah yang besar pada seluruh kaum muslimin. Dan juga kita tengok kan, Ali menyokong ni, maknanya kan dia menafikan yalah cita-cita yang kita dengar sekarang kan, Ali, Umar, Osman ada masalah. Tak ada masalah pun, ni mereka orang baik dan mereka saling sokong menyokong antara satu sama lain. Sebab jika ikatan mereka terlepas, maka mereka semua akan bercerai-berai dan tidak ada disatukan kembali. Mana kau dan Amirul Mukminin adalah pengikat pada seluruh kesatuan umat Islam. Kalaulah kau tak ada, umat Islam akan bercerai-berai dan sukar untuk bersatu kembali. Mana ketokohan Sayyidina Umar dalam menyatukan umat Islam. Oleh itu, setelah engkau di Madinah, tulislah surat pada penduduk Kufah agar mereka ada tokoh-tokoh bangsa Arab dan mereka harusnya pergi seluruhnya. Cukuplah 2/3 penduduk Kufah dan tulislah pada penduduk Basrah untuk membantu mereka. Umar senang, Umar rasa lapang hati dengan gagasan-gagasan para sahabat yang begitu hebat. Lalu Sa'ad berkata, jangan takut wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya mereka pasti bergabung hanya untuk membalas dendam. Maknanya mereka perang untuk membalas dendam, tapi kita berperang kerana Allah dan Rasul. Itu dua benda yang berbeza lah. Dan kita tengok apabila kaum-kaum Parsi ini, tentera Parsi ini sampai di Nahawan, mereka pun berkatalah kepada penduduk di Nahawan ini, sesungguhnya Muhammad yang datang dari Arab dengan agama baru tidak pernah memerangi negeri kami. Demikian juga halnya permintaan Abu Bakar dan menggantikan Islam wafat. Sesungguhnya Muhammad datang dari Arab dengan agama baru tidak pernah memerangi negeri kami. Demikian juga halnya dengan permintaan Abu Bakar yang menggantikan Islam wafat. Dia tidak pernah menyerang kecuali untuk membalas serangan kami atau untuk mempertahankan tanah daerah sekitar kami. Okey. Setelah itu Umar memegang kekuasaan dan pemerintahnya berlangsung cukup lama. Dia merosak keharmonian kami dan menakluk wilayah-wilayah kami dan Ahwas. Ini bahasa psikologi dah ni. Tidak hanya sampai di situ, dia juga memerangi kami hingga ke rumah kalian dan merebut istana kerajaan kalian. Dia akan menyerang kalian meskipun kalian tidak menyerangnya. Dia tidak akan berhenti sampai kalian mengusir seluruh pasukannya dari negeri kalian dan menguasai dua kota ini, Basrah dan Kufah, agar dia sibuk mengurusi negerinya dan kampung halamannya. Ini orang kata hasutan dah. Caranya macam biasalah hasutan kata, tengok dulu Muhammad wa Islam ni tak menyerang, bahkan baik. Umar ni ada masalah ni. Guys.